Opah nak tanya, apa cita-cita cucu Opah? Licik lah Opah. Kenapa kena ada cita-cita? Hidup ni mesti ada cita-cita. Tengok Kak Ros. Ha? Dia rajin belajar sebab cita-cita dia nak jadi doktor. Kamu berdua pun mestilah ada cita-cita. Mesti ke Opah? Iya. Iping, macam mana ni? Kita nak lukis apa? Mana aku tahu? Kau nak jadi apa bila besar nanti? Aku nak... Nak makan ayam goreng banyak-banyak. Kau ni, tu bukan cita-cita. Habis tu? Hmm.